makan ni, nak beli telur ikan kita lalu. Dia nak beli ikan lama-lama ada apa? Boleh temu dia sekilo lalu lah. Ikan lain tak boleh? Dok. Jangan mudah apa ada. Ikan layang banyak apa? Orang bawa ikan layang. Ikan layang kita ada tu. Dia akak ada ikan layang. Ada dah. Biasanya beserta dengan surah yang sebelumnya, iaitu surah Al-A'la. Surah Al-A'la ketika pada solat Jumaat. Sekarang kita melalui Jambatan Manir ke Batu Enam. Kari asadik tu kari masuk kari dah tu. Dan kita pun bikin petang gitu. Kita panas kita tambah sayur-sayur macam benjek ke benda tu tau. Tambah kalau suka tambah air ke, kemudian tambah santan ke. Sebab tu kita tahu secara umum kita tengok ayat ni sebenarnya dapat saya sebutkan dia ada 4 perbicaraan. 4 perbicaraan. Pertama, perbicaraan tentang ahli-ahli neraka. Dia dimulakan ni ahwal ahli neraka. Kemudian ayat 1 sampai 7, ayat 1 sampai 7 itu cerita tentang ahli neraka. Kemudian daripada ayat ke-8 sampai ke ayat ke-16 Kita memasuki kampung Teluk Pasu. antara 2 darjat. Shortcut ke Batu Enam. Siapa lagi ahli ceritakan daripada ayat 12 sampai ayat 16, daripada ayat ke-8 sampai ke ayat ke-16 dia cerita tentang ahli syurga kan. Kemudian daripada ayat yang ke-17 sampai ayat yang ke-20 tentang penciptaan. Ikan air dengan ikan layang banyak. Siapa itu Allah yang sebenarnya Isi kasar-kasar. sampai ayat 26 menjelaskan amal Nabi sallallahu alaihi wasallam Kampung dah ada ni. nak begitu kepada kafir musyrik. Kasar. Jadi ini kalau kita lihatkan secara umumnya surah Al-Hasyr ini ada 4 segmen. Ya, cerita tentang neraka, cerita tentang syurga, tentang penciptaan alam, penciptaan Allah yang lainnya, dan juga menjelaskan tentang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah dan agama. Ceritanya ya. Jadi kita ambil dulu daripada segmen pertama itu, iaitu daripada ayat yang pertama sampai ayat ke-7. Cerita tentang ahli neraka. Ini kita baca dulu. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Bata kadhalika rasyid. Wujuhi yawma'idhin rasyid. Aminatun nasirah. Tasla naran hamiyah. Tusqa min 'ainin Orang aniyah. kerja pakai baju warna pink. Memang warna pink hari ni. Mana? Siapa? Dia bermaksud Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala dan Masih ini sudah datangkan kepadamu berita tentang hari pembalasan. Al-Ghasyiyah yang maksud di situ Al-Qiyamah. Kiamat itu sifatnya menutupi manusia dengan ketakutan mereka. Dan al-qiyamah liannaha takshan khalaiq bi ahwaliha. Jadi dia seumpama kita katakan malam yang gelap yang menutupi malam. Jadi bila kita masuk waktu malam, kalau tak ada cahaya, kita akan diliputi dengan kegelapan. Begitulah rasa takut orang yang berdosa dengan Allah Ta'ala pada waktu itu, pada hari itu. Jadi dikatakan al-Ghasyiyah itu adalah hari kiamat lah. Wujuhu yawma'idhin khashi'ah. Banyak wajah-wajah waktu itu yang tertunduk ini. Aminatun nasibah, yang bekerja keras lagi, Siapa? penuh kepayahan. Tasla naran hamiyah, mereka memasuki api yang sangat panas, iaitu neraka. Tusqa min 'ainin aniyah, diberi minum dari sumber yang sangat panas.
laisa lahum ta'amun illa min dhari', dan tidak ada yang memberi makanan selain dari pohon yang berbuah. La yusminu wa la yughni min ju', iaitu yang tidak mengemukkan dan tidak juga menghilangkan lapar mereka. Jadi ini nak menceritakan tentang ahwal ahli neraka, ya, tentang ahli neraka. Ini saya boleh tahu nanti akan ada pula saya boleh cerita tentang ahli syurga dan tentang penciptaan dan seterusnya tentang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita lihat di sini Allah menjelaskan tentang bagaimana Allah memberitahu kita tentang sifat kiamat. Dia sangat menakutkan, macam gelap menaungi ataupun meliputi malam. Ya, jadi itu yang kita katakan bahawa al-hasyr adalah balasan hari tentang kiamat. Ya, dan waktu itu manusia sangat takut untuk mendapati manusia terbangkit daripada kubur mereka, ya, berada di antara kafirin macam surah tersebut. Kerana selama ini mereka menafikan perkara itu, tiba-tiba terjadi kebangkitan pada yang kedua. Jadi ini satu benda yang kita katakan satu benda yang menakutkan mereka. Kerana dia tahu bagaimana di waktu itu mereka akan menerima akan balasan daripada perbuatan mereka di dunia. Sebab dikatakan wujuhun yawma idzin khasyah. Banyak wajah-wajah mereka di waktu itu yang tunduk terhina. Kan? Sebab dekat dunia mereka dah nafikan betul-betul agama dan menafikan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menghina orang beriman, ya, mempermainkan agama dan sebagainya. Dan mereka mati. Bila mereka mati saja, sebenarnya dah dapat dah gambarannya macam mana. Dia boleh bangkit saja. Barang dek ya. Hidup Kang. Lagi. Benarlah tu sebab Nabi SAW benarlah apa yang disebut oleh orang beriman tentang kebenaran itu. Mereka rasa sangat Kedok. Sama kita jadi wajah mereka tunduk dalam keadaan yang terhina kerana perbuatan yang mereka lakukan di dunia itu yang bersifat kekufuran dan yang tidak bermanfaat pun kepada mereka selepas dari kematian. Dan dikatakan mereka itu mereka yang bekerja keras lagi ke Tuhan, dan mereka itu dalam keadaan yang sebenarnya menyesatkan diri mereka. saya ingat nama mak kita. Manusia di waktu itu kalau kita lihatkan nak bergerak pun dalam keadaan yang sangat payah disebabkan setiap manusia ini akan ditenggelami oleh air peluhnya masing-masing mengikut kadar amalnya. Ada yang dikatakan air peluhnya itu sampai ke tahap lutut berserta dengan air peluh manusia lain lah. Ada yang sampai ke peringkat pinggang, ada sampai ke peringkat dada, malah ada yang sampai ke peringkat tenggorokan mereka. Dan panasnya di waktu dikatakan seolah-olah seperti matahari itu sedengkang saja daripada atas kepala mereka. Bayangkan, punya susahnya nak bergerak itu, punya susahnya mereka itu nak kesana kemari, tidak sebagaimana mereka itu berada keadaan di dunia. Jadi kesimpulan daripada apa yang mereka lalui itu hujungnya pula akan ke neraka. Dengan kesusahan-kesusahan itu mereka akan tahu dan mereka memang pasti hujungnya adalah neraka. Jadi itu lagi menyebabkan hati mereka risau, takut, ya, dan berasa sangat payah di waktu itu. Jadi ini yang dimasukkan dengan minatun nasibah. Mereka bekerja keras lagi kepayahan. Kerana apa? Mereka tahu mereka akan masuk ke dalam neraka disebabkan dosa dan maksiat yang mereka lakukan ketika mana di dunia. Baik, taslana wan hamiyah, dan diberi minum daripada air yang sangat panas, sumbernya sangat panas, yang tak terkira bagaimana panasnya. Disebutkan diberikan mereka itu minum daripada cairan tembaga yang kalau mereka minum tembus daripada mulut sampai ke dubur mereka. Bayangkan besi yang dipanaskan dia bercair kan, tetapi bila dituangkan, bayangkan dia akan jatuh membakar usus-usus kita kan, dan kemudiannya terus keluar ikut dubur. Kita ini kalau masak kan doktor, dia kena percikan ayam sama melebuh mengenai dia. Aduh, dia bayang ke mana Asyik, ya api yang